Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi ke channel aku SJTV. Dalam episod kali ni, aku nak kongsikan dengan korang ada satu soalan yang aku selalu jumpa dekat dalam media sosial. Soalan macam ni memang akan selalu ditanya bila seseorang tu nak decide untuk beli sesebuah kenderaan. Tambahan lagi macam motosikal GPS Gentleman ni, aku consider motosikal ni masih baru juga di pasaran Malaysia. Motosikal ni first masuk dalam pasaran Malaysia sekitar tahun 2018 pada bulan Disember. Macam untuk aku sendiri sebelum aku beli motor ni um, tak banyak juga sumber yang aku perolehi daripada bacaan dekat internet Sebabnya motosikal ni adalah motosikal keluaran daripada Thailand uh, Tak banyak reference point ataupun sumber yang aku perolehi dalam bahasa Inggeris Masa aku beli pun um, belum ramai lagi owner GPS Gentleman dekat Malaysia ni So dalam episod kali ni aku nak kongsikan dengan korang persoalan berkenaan dengan 5 masalah utama yang ada pada motosikal GPS Gentleman Sebelum kita mulakan, jangan lupa klik like, share dan subscribe aku punya channel Jangan lupa tekan butang loceng supaya korang tak miss next episode Jom kita mulakan Thank you admin for the ad. Hai kawan-kawan Saya nak beli motor GPS gentleman. Motor ni so far ada apa-apa masalah tak? senang tak dapat spare part. Tolong komen, review sikit pasal motor ni. Terima kasih admin approve saya dalam grup ni. Jentera masih belum ada lagi. Basrat nak beli tapi nak kongsi dan berkenalan dengan auto atas yang ada pengalaman pakai GPS jenis 200 Dari segi masalah dan modifikasi. Salam perkenalan. Dah cuba scroll bawah-bawah, tak ada pula ahli yang post pasal masalah motor ni. Pada pendapat anda, sesuai tak untuk daily ride pergi kerja dan sesekali jalan jauh? Alright, sebelum aku jawab soalan berkenaan dengan masalah motor GPX Gentleman ni Ada satu info yang aku nak share dengan korang dulu Owner-owner awal motor GPX Gentleman ni dulu dah wujudkan satu WhatsApp group Tujuan kita wujudkan group WhatsApp ni dulu adalah untuk owner kongsikan sedikit pengetahuan Berdasarkan pengalaman masing-masing dengan motor GPX diorang Sekarang ni kita dah ada dua WhatsApp group khas untuk owner GPX Gentleman Dan kita dah berjaya kumpulkan lebih kurang dalam 500 owner kat dalam dua group tu untuk menjawab soalan korang mengenai apakah masalah biasa yang dihadapi oleh motor GPX Gentleman ini Aku buat sedikit survey di kalangan owner-owner GPX Gentleman uh, Untuk survey kali ini, aku dapat 179 orang owner respon kepada survey yang aku buat Hasil dari survey inilah yang aku akan share dengan korang sekejap lagi Apa yang aku nak kongsikan bukanlah sekadar dengar-dengar dan cakap-cakap saja tapi rujukan ni aku buat daripada pengalaman owner-owner GPS gentleman tu sendiri. Okey, korang tengok dulu statistik grafik yang aku dah sediakan ni. 147 orang kata pernah mengalami masalah dan 32 orang kata tak pernah ada masalah dengan motosikal ni. Kat sini aku dah kumpulkan semua masalah-masalah yang dah dapi oleh owner GPS gentleman. Antara masalahnya adalah kabel clutch putus, electrical wiring, uh, brake pad, carburetor, um, tank slab, uh, brake lever rosak. Tapi untuk kali ni aku nak share dengan korang 5 masalah yang utama yang dihadapi oleh owner GPS Gentleman. Macam yang korang tengok dalam grafik ni, masalah yang utama, nombor 1 yang sering dihadapi oleh owner adalah masalah bab untuk lampu depan terbakar. Bagi aku masalah ni adalah sangat minor dan boleh diselesaikan dengan tukar je bab untuk lampu depan tu. Masalah di tempat kedua pula adalah masalah tube bocor. Untuk pengetahuan korang, motor GPX ni masih lagi gunakan tube untuk kedua-dua tayar depan dan belakang. Aku rasa ni disebabkan oleh GPX nak kekalkan desain untuk KT Racer yang sering pakai rim jenis spoke. Jadi tak heran lah kalau motor ni masih juga pakai tube. Untuk penyelesaian jangka panjang, korang bolehlah tukarkan ataupun convertkan rim sport ni kepada yang jenis tubeless. Aku sendiri dah pakai tubeless dah lebih kurang dalam setahun. Alhamdulillah buat masa ni tak ada masalah dengan aku punya tubeless pada sport rim yang asal. Bagi yang minat nak tukarkan terus kepada rim sukan ataupun sport rim, uh, boleh juga. Cuma aku nak ingatkan untuk tukarkan kepada sport rim, kos untuk ubah suai tu adalah agak mahal lah. Untuk masalah di tempat ketiga pula adalah berkenaan dengan masalah wear and tear iaitu pada bahagian rantai dan juga sprocket. Macam aku sendiri aku dah tukarkan rantai aku kepada yang jenis o-ring bagi aku mungkin boleh bertahan lebih lama berbanding dengan rantai yang dia keluarkan daripada kilang. Untuk sprocket aku pula aku dah tukarkan kepada sprocket gigi 38 berbanding dengan sprocket asal yang ada 40 gigi. Masalah yang berada di tempat keempat lah yang sering dihadapi oleh owner adalah berkaitan dengan masalah bateri. Uh, selalunya part macam bateri ni adalah berkenaan dengan jangka hayat. Uh, cukup masa bateri tu mungkin akan kong. Adapun kalau motor tu jarang start ataupun jarang recharge balik, ini akan menyebabkan bateri tu kong lah. Kalau berdasarkan pengalaman pribadi aku, bateri yang ada kat motor aku tu dah bertahan selama 2 tahun. Untuk masalah kelima yang sering dihadapi oleh GPX Entertainment owner adalah berkenaan dengan rim bekok ataupun gelong. Masalah ni memang sering dihadapi untuk motor-motor -moto yang menggunakan rim jenis sport rim ni Tak dinafikan juga mungkin material untuk rim GPS Nintendo ni agak lembut Bila langgar lubang ataupun jalan yang tak rata mungkin akan jadikan risiko untuk rim tu bengkok Jadi untuk atasi masalah ni korang bolehlah cari bengkel yang boleh buat ataupun setting balik untuk sport rim ni Tapi kalau dah teruk sangat bengkok tu aku rasa baik tukarkan aja kepada rim yang lain Okey, itulah tadi aku dah kongsikan dengan korang 5 common problem yang dihadapi oleh owner-owner GPX Gentleman ini berdasarkan data yang aku perolehi daripada survey yang aku buat di kalangan owner GPX Gentleman Dari pandangan aku, 5 masalah utama yang dihadapi oleh owner GPX Gentleman ni adalah berkaitan dengan masalah WNT dan juga bila sampai jangka hayat Sekurang-kurangnya, bahagian utama iaitu pada bahagian engine adalah reliable Harap korang dah dapat jawapan kepada soalan yang korang kemukakan Orang boleh tinggalkan komen di ruangan komen di bawah ni. InsyaAllah aku akan jawab dalam video-video aku yang akan datang. So, jangan lupa klik like, share dan subscribe channel aku. Jumpa lagi dalam episode yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.